And I think they know it is our money. So they will give us all. How soon can we get back the money? Tun, malam India secara ini menggunakan tuduhan pengubahan wang haram terhadap Zaki Naik. Jadi adakah Zaki Naik akan akan membantu mengatasi yang dia akan digaji mengikut undang-undang yang dia ada. Alright. Alright, Tun.